Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Fazli dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik untuk tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Uber hari ini mengesahkan bahawa akhirnya mereka akan memberi 27.5% pegangan perniagaan Asia Tenggara mereka kepada Grab. Menurut mereka, 500 kaki tangan Uber akan diserap masuk dan menjadikan CEO Uber sebagai salah seorang ahli lembaga pengarah Grab. Pihak Uber juga menyatakan bahawa mereka melepaskan perkhidmatan Uber Eats mereka kepada Grab. Bagi pengguna yang mempunyai masalah skrin Galaxy S9 tidak mengesan sentuhan dengan baik, kini pihak Samsung mengesahkan bahawa mereka sedang menyiasat masalah tersebut. Bagi mereka yang mempunyai masalah ini, pengguna dinasihatkan untuk menghubungi pusat perkhidmatan pelanggan. Kini, Xiaomi pula melancarkan earphone mereka dengan sokongan audio berresolusi tinggi. Rekaan ini menyerupai Apple AirPods di mana terdapat dua kekisi audio dengan butang kawalan audio terbina pada wayar earphone ini. Peranti ini dijual di China pada harga sekitar RM43 dengan pilihan warna hitam dan putih. Selain itu, satu perkhidmatan pensiriman muzik tempatan iaitu Yonder Music telah menghentikan dan menggantung perkhidmatan mereka sejak 23 Mac lalu. Namun, status untuk kehadiran semula perkhidmatan ini masih belum diketahui. Akhir sekali, Nubia V18 merupakan peranti kelas pertengahan, kini dilancarkan dengan bateri sebesar 4000 mAh. Peranti yang dijana dengan pemproses Snapdragon 625 ini menggunakan sistem operasi Android 7.1 dengan pelancar Nubia UI 5.1 dan boleh didapati pada harga sekitar RM802 sebuah. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam lepas. Jumpa lagi esok untuk Amans 24.